Sejak Jumaat lalu, Kompleks Jabatan Agama Islam Wilayah Persekutuan Jawi tidak putus-putus menerima kehadiran pasangan yang ingin melangsungkan perkahwinan. Ia selepas kerajaan bersetuju membenarkan majlis perkahwinan diteruskan di kawasan yang dikenakan Perintah Kawalan Pergerakan PKP bersyarat. Wartawan Izzati Rizan menyelami pengalaman baharu cara bernikah pasangan terbabit. Masuk saja pekarangan Kompleks Jawi di Ibu Negara, ramai bakal pasangan pengantin sedang asyik menunggu giliran. Terbahagi kepada dua sesi, pagi dan petang, ada pasangan pengantin sudah berada di sini sejak jam 8.30 pagi. Pengarah Jawi Muhammad Haji Ismail berkata ketika hari pertama majlis akad nikah dibenarkan semula, jumlah pasangan yang ingin dinikahkan jauh lebih ramai. Memang di peringkat awalnya, hari yang pertama iaitu pada hari Jumaat, kita ada 24 pasang. Memang terlampau pack. Tetapi bagi memenuhi kehendak dan juga temu janji yang telah pun diatur, kita gunakan tiga tempat. Maknanya di sini, di kewah, kemah majlis akad nikah yang kami sewa khusus untuk majlis perkahwinan di tempoh PKPB dan di atas pejabat, kita ada satu lagi. Dan ada satu lagi di surau muhajirin kami, ada satu surau. Maknanya ketiga-tiga tempat ini kita telah tetapkan untuk majlis akad nikah. Menurut Muhammad Haji, pihaknya menjangka keadaan akan lebih terkawal selepas masjid terpilih turut dibenarkan menganjurkan majlis akad nikah bermula semalam. Senang sikitlah. Sebab Tok Kadi pun tak banyak tanya. Tok Kadi pun tak banyak tanya. Dia bagi pernikahan pun langsung dalam 15 minit saja. Itu saja masa yang ditetapkan. Jadi Tok Kadi tak banyak tanyalah. Nasihat saya kepada orang yang yang bakal berkahwin, so saya nasihatkan better plan tu tak payah lama sangat. Maksudnya kita proceed yang wajib dulu. Kalau boleh buat akad nikah, buat je dengan akad nikah dulu. Sebab sekarang dah musim COVID ni, kita tak tahu bila nak boleh buat majlis macam biasa. Sehingga kini hampir 200 pasangan sedang menunggu giliran untuk dinikahkan di wilayah persekutuan. Khutbah nikah disampaikan secara ringkas, malah majlis perkahwinan juga tak sampai 10 minit. Inilah SOP yang dijalankan di wilayah persekutuan bagi mereka yang inginkan melangsungkan perkahwinan sejak ia dibenarkan mulai Jumaat lepas. Malah Jawi juga turut menyediakan khemah khas yang saya rasakan cukup cantik untuk meraikan mempelai. Ia juga membuatkan saya teruja untuk melangsungkan perkahwinan. Sayangnya masih tiada pasangan. Izzati Rizan melaporkan.